So ada masa sikit ni, kita buat sync lah sikit sampel. Buat sampel bau sampai. Kita bau sampai lah. Dah lama tak sampai bau nak buka. Kenapa? Terima kasih pihak tuan kerana berminat untuk mempromosikan produk getah sampel. Getah sampel kami, semoga pihak tuan dapat menghasilkan video konten yang menarik dan berkualiti. Ni getah sampin, tali pinggang sampin lah, raya punya. Ni apa? Ni untuk cermin kereta. Cerita ni dah 2 hari tengok tak habis-habis. Aduh, pasang sikit kena pause, pasang sikit kena pause. Ketat lah. Ni deodoran kasut. Wangi juga. Next batch punya video. Kita sampin. Wangi ya deodoran kasut ni. Okay, thank you seller. Ni murah je ni, tak sampai RM5 tu. Terus terima kasih pihak tuan kerana berminat untuk mempromosikan produk getah sampin kami. Semoga pihak tuan dapat menghasilkan video konten menarik dan berkualiti. Terdapat pelbagai video telah dihasilkan oleh para affiliate produk getah sampin kami. Untuk tuan melihat dan mengambil dari cara mereka untuk mempromosikan. Terus sampai ini akan mendapatkan besar dan menjadi pengalaman dan sebelum menjelang hari raya. Sekian, terima kasih. Terima kasih sila. Terima kasih. So hari ni dah 2 bulan lebih lah full time. Bukan full time lah, full month 2 bulan buat affiliate kat TikTok. So ada agensi yang contact hari ni, alhamdulillah, untuk dapatkan lebih sampel. Okay lah, tu je lah.